Saya tahun 2000 sampai Malaysia masa tu teruk sangat kita punya hidup separuh tu dalam hutan oh. bila operasi masuk ke apa ke kita lari, lari. terus masuk dalam hutan Masa mula-mula kita PKP bulan 3, kita punya rakyat marah sebabnya ada a few Rohingya yang dekat Selayang tu tak beri kerjasama untuk buat test and then diorang stay dalam keadaan yang ramai satu rumah and then they spread benda tu wide. So orang kita rasa macam diorang ni membebankan kita punya fasiliti uh, Kementerian Kesihatan semualah untuk ambil diorang and then diorang tak dengar cakap kena bawa polis untuk ketuk pintu. Saya rasa tak perlu diberikan hak yang sama rata seperti rakyat biasa. Cuma kita perlu memahamkan mereka bahawasanya mereka hanyalah tetamu yang mana kita berikan perlindungan yang ada orang kata dia punya limitasi yang kita boleh letakkan supaya tidak menjadi ancaman ataupun fitnah kepada rakyat biasa seperti kita sebab tak semua orang akan menerima dengan baik jika mereka menuntut hak yang sama rata dengan kita. Pasal saya datang sini tahun 2000 tu saya masih masa tu saya 5 tahun. Tak ingat apa-apa pun. Tapi tak boleh balik. Bila baca tu takut. Tak tahu saya masuk saja bunuh ke tak tahu. <laughs> Macam saya sendiri pun saya nak balik. Macam oh saya rindu sangat saya punya negeri, saya punya tempat. Hai Hassan. Hey everyone. Saya punya kawan dia test Covid positif dan saya keluar makan malam dengan dia. Makan dinner semalam. Saya sudah buat uh, RTK test negatif. Saya punya negatif Alhamdulillah. Saya kena isolate for a few days. Pelarian patut mempunyai hak yang sama seperti warga negara tuan rumah. Kalau mereka mempunyai hak yang sama, tak ada bezalah sama ada dia orang ni pelarian ataupun tak. Lebih baik dia orang jadi rakyat Malaysia je. Dan kita pun perlu sedar yang okey ni negara kita dan kita bagi pertolongan pada dia orang dan uh, itu hak dia orang dan ini hak kita. Sebagai manusia satu dapat macam mana hak tu kita nak untuk sekolah dengan medical tu. Tapi macam kita datang sini nak hak Malaysia, kita nak jadi Malaysian, tak nak. Nama saya Saida. Saya daripada Myanmar. Saya datang sini tahun 2000. Okay, now saya kerja dekat RWD and Rohingya Women Development Network dah lima tahun sebagai community manager. Kita datang daripada Myanmar, kita ada negeri sendiri, kita still sayang kita punya negeri, kita orang yemma ya, bukan orang malaysia untuk humanity tak ada masalah itu atas kita punya ihsan sebagai tuan rumah ya. tetapi untuk lebih daripada itu itu akan menimbulkan banyak masalah dari segi rakyat malaysia sendiri okey pelarian telah menjejaskan rezeki orang dalam komuniti saya saya tengok sebenarnya bukan isu dia mengambil tempat tetapi sorry to say ada segelintir rakyat malaysia terutamanya golongan muda yang orang offer kerja pun dia tak nak jadi tempat itu akan diisi oleh golongan-golongan uh, ini dan jangan cakap tak ada kerja. Orang cari pekerja tetapi kadang-kadang ada orang yang dilepaskan peluang itu so uh, mereka ni akan mengambil alih. Kebanyakan mereka rajin. Ada juga banyak Rohingya saya kenal uh, macam orang Malaysia kerja kalau 100 sehari, dia orang kerja 40 atau 50 saja sehari. Mm -hmm. Dia orang tak ada agreement sign apa-apa surat pun kalau dia orang kerja contohlah dia orang kerja sapu road kalau ranga kereta ke insurans tak ada hmm. tak ada apa-apa dia -apa. orang banyak hmm. kalau apa-apa jadi tanggungjawab sendiri tau kita kerja untuk family kita supaya boleh makan dan kita nak survive itu saja. Kebanyakan orang pelarian di Malaysia they do come from developing countries from kawasan kampung macam tu kan. Maybe fortunately or unfortunately they will take these jobs. Um so they actually really helping to raise our our whole country. Even our twin towers a lot of refugees built that. Ya. Kita kena faham bahawa pelarian mereka live dalam Malaysia macam tu saja. Mereka bukan datang sini untuk bekerja dan cari rezeki. Mereka datang sini atas sebab nyawa mereka yang terancam di dekat negara asal. Kalau ikutkan undang-undang Malaysia, actually pelarian tidak boleh bekerja. Kalau mereka tak kerja, macam mana mereka nak hidup? Mereka mau makan apa? Mereka macam mana mereka nak bayar sewa rumah dan sebagainya? Dan kalau you tanya pelarian, memang semua nak nak tanggung diri sendiri. Mereka tak nak depend dengan uh, apa duit donation ke bantuan daripada NGO ke apa. kerajaan harus menjaga rezeki warga negara sebelum menjaga pelarian. Saya bersetuju sebab apa-apa pun kita mesti dahulukan kita punya rakyat sebelum kita nak dahulukan kepada mereka yang datang sebagai pelarian. Isu ni tak adalah sebagai, sebagai satu ancaman untuk kita sebab memang kita pun nampak kerajaan pun uh, bantu banyak kita punya uh, fresh graduate, uh, usahawan-usahawan yang baru nak naik. Bagi saya, kerajaan buat apa yang yang betul lah. Uh, make sure kita punya rakyat ni ada pekerjaan. At least kalau yang tak ada pekerjaan tu, tu dia orang punya pilihan masing-masing, lah. individu. Betul. Kalau refugee pun, bagi saya dia orang layak untuk bekerja. Hmm. Dia orang perlu bekerja sebab nak sara hidup, nak teruskan hidup. Asal semua negara sama, dia akan buat rakyat dia dulu. And then baru dia bantu Negara kita tadi macam <laughs> tu. <laughs> money is tight around the whole yes. entire world. For NGOs, we get money from grants, Or other governments, and it's so limited. Also, we cannot feed people constantly. We have to empower them. Mm. So we try to teach them skills, or give them uh, how to read. You know, if they come from communities Education. where they don't. Education. But if the system already does not allow them to get that work, that's that's our biggest challenge, right? Mm. You know, a lot of people think that UNHCR or government gives a lot of help to refugees. Mm. It is unfortunately very incorrect. I think helping our local community goes hand in hand with helping anyone else, because when they work, they. Will Will, they will contribute so much to our gdp mm. to um the diversity of our country and it will help our local community as well and mm. uh, most of the time ministry of human resource is okay with giving right to work ministry mm. of education say like, yeah children should have education but it's always home ministry it's always the security council mm. if malaysians themselves don't understand refugees and they they're not ready to accept of course the government is never going to do that especially mm. election around the corner mm. kan bila kita cakap pasal refugee je semua rakyat malaysia macam. kita rasa macam, macam, macam... macam benda yang negatif Jamil lah macam sabar aja relax saya tak bersetuju dengan beberapa faktor contohnya dari segi pengurusan kita punya kerjasama antara kerajaan dan UNHCR yang saya tak rasa dia orang dapat kata sepakat untuk menguruskan refugee yang ada dekat Malaysia ni uh, ada satu masa kita punya rakyat macam desak-desak-desak oh ambil ambil pelarian dia orang Uh, apa ni saudara se-Islam kita tapi kerajaan kita ambil sebabnya nak dapat kredit dari segi politik itu sendiri and then dia tak tahu nak buat apa kita keep ambil yang baru untuk masuk sedangkan yang ada sekarang ni pun kita gagal untuk tempatkan dia orang saya pernah diserang atau diganggu kerana pandangan saya terhadap hak pelarian maksudnya kena kecam saya tak pernah kena serang secara fizikal tetapi dalam konten saya, saya pernah kena lah. Masa PKP tu, saya buat konten pasal Rohingya tu kan. Saya buat memang hits lah video tu. Video tu memang sangat dapat view sangat tinggi. Tapi kalau buka komen tu, rakyat Malaysia ada juga. Kebanyakan mereka menolak, tidak mahu uh, golongan ini masuk ke negara Malaysia yang mereka cintai inilah. Okay? Isu tentang pelarian ni, orang Malaysia memang betul-betul rasa macam dia, dia terancam ataupun dia takut. Uh, maybe lah dia takut kan the most important thing dalam komen tu adalah sentiment nanti. Yeah, sentiment. I punya video just nak beritahu sejarah mm -hmm. dia orang tapi yang komen tu sorry to say dia orang cakap bunuh rohinya macam Hah? ha kenapa? Apa kaitan ni ada masalah rumah tangga ke apa? <laughs> tak I mean, like macam Mungkin Ryan Emulation ni dia ada kemarahan yang lain-lain yep. Tapi dia tinggal lagi cari Kat mana saya nak lepaskan kemarahan ni dia lepas Kalau dekat ruangan komen ni available Yang orang tak tutup, yang orang boleh nampak dia Dan dia nak perhatian Dan dia akan letak kat situ Kadang-kadang dia tak attack the person yang dekat dalam video tu Dia attack orang yang komen tu pula ya, Ada soko -soko. juga oh, ha, Ada siap. Rohinya oh. yang komen dekat saya Jadi yang komen kat bawah tu Ha ah, pergi matilah kau lah apa yang eh, macam Personally <laughs> tak sangat banyak mm. um, A little bit more during uh, MCO time mm. uh, Because of the situation yeah, kan. Betul. So dia nampak pun kita, Angel uh, kami buat statement lepas yeah. tu komen lah um, but but they will manage to find like you know who's working in this NGO okay yes. then they will message like what are you doing uh, you bukan orang Malaysia ada satu group nama dia Jabatan Netizen Negara <laughs> Jabatan Netizen Negara ada group uh, kami tidak mahu parti di Malaysia ada macam-macam xenophobic group hmm. contoh ni bila saya collect donation dekat social media untuk budak Refugee buat pembedahan itu pun orang buat isu. Ini uh, dia kutip semangat daripada rakyat Malaysia uh, balik negara lah dia lah. You know, and, and saya terima banyak message ugutan untuk punoh nak cari saya, nak report saya dekat immigration, uh, suruh saya balik negara saya. Di Malaysia, walaupun okay ada pelarian ada Somalia, ada Afghanistan, ada Syria, ada Palestin, ada macam-macam macam bangsa pelarian dekat Malaysia. Dalam komuniti-komuniti ini pun ada rasisme. Contohnya, saya pernah ada pengalaman dengan beberapa NGO di Malaysia di mana mereka berkontak saya nak bantu pelarian, nak, nak send food basket tapi mereka memilih nak Syria sahaja, nak Palestin sahaja. Saya cakap oh. kami dalam senarai nama kami ada keluarga Rohingya, ada keluarga Somalia. Oh tak nak, ini sebab penderma memang dia nak yang macam ni saja. Saya dan keluarga telah bergelut untuk mencari rezeki beberapa tahun ini. Setuju ataupun tidak? Nah, cari. Susah cari uh -huh. duit oh, kerja. Okay. Of course kita cair. struggle sebab Covid. COVID. <laughs> ah bukan sebab Rohingya dan perkara <laughs> ke. Untuk diri saya saya rasa struggle sebab satu kita nak keluar tak boleh and then hmm kalau kita bekerja kita terpaksa bekerja kat rumah kalau bekerja kalau company tak suruh bekerja dan kita perlu uh, berhenti kerja dan kita perlu start up a new one and i think benda tu ambil masa untuk adapt first lockdown tu kita semua tak ada kerja just mm. duduk rumah saja kita hope lah bila lockdown habis tu kita dapat balik kerja semua tapi tengah-tengah pula jadi masalah ada news keluar refugee tak boleh kerja mm. Lepas tu, saya punya suami dah bila start, uh, habis lockdown tu, reply lah balik dekat uh, dia dek kerja punya bos tu. Dia tanya, bos saya kena datang ke kerja, lockdown dah habis. Dia kata tak boleh. Lepas tu, suami saya pun tanya balik, saya ada dua bulan punya gaji dekat bos. Boleh hmm. tak saya oh, ambil? Oh belum dibayar? Belum dibayar. Bos kata, you nak report kalau you ambil nama saya dengan office punya nama, you just bikin report. Oh dia tak nak bayar gajilah. Oh. Pasal you orang tak boleh kerja sebagai refugee you tak boleh kerja lagi. Hmm. You kalau report pun tak ada, polis tak ada tangkap balik <laughs> awak. Dia nak bekerja dia ada hak ada hak untuk dapat duit. Okey kan? tapi tak ada macam kita pun takutlah anak kita tak nak pun... buat isu panjang besar kita tak nak buat. Dekat sana juga banyak orang macam saya kerja sebagai community managers, saya ada call hari-hari suami dah bunuh diri. Ha? Huh? Susah. Dekat Kelang, Puchong, pasal kenapa? Tak ada Aa, kerja. Tadi kerja yang saving money tu dah habis, dia pinjam hmm. dengan kawan dia duit. Lepas tu duit tu nak kena pulang balik, tapi kerja bos tak ambil, dia nak kerja macam mana nak pulang duit tu macam mana? Betul dia lah. malu bunuh diri. Kanak-kanak pelarian perlu diberikan akses kepada pendidikan. Yo. No. Oh, ni. Setiap kanak-kanak ada hak untuk bermain, ada hak untuk I berada di tempat yang aman dan selamat ada hak untuk dapat kesihatan treatment dan juga ada hak untuk pendidikan. Tapi kanak-kanak pel pel uh, pelarian di Malaysia still tak ada semua hak-hak. Saya tengoklah macam mana keadaan bila budak yang ada pendidikan dengan yang kurang pendidikan yeah. memang dari segi sasiah dia akhlak dia memang memang out. Uh, so apatah lagi uh, golongan pelarian yang mana sejak kecil tak ada exposure untuk education dia akan ada risk ataupun dia berpotensi untuk membesar dalam keadaan dia akan buat sesuatu maybe dia akan buat jenayah ke dia akan buat apa-apa yang menyebabkan lagi buruk golongan refugee ini. so itu itu isu dia saya tahun 2000 sampai Malaysia masa tu teruk sangat sekarang ada sekolah masa tu tak ada langsung sekolah macam kita kita punya hidup separuh tu dalam hutan. Bila operasi masuk ke, apa ko kita lari terus masuk dalam hutan. Sekolah refugi ada, bukan tak ada, ada. Tapi 290 sebulan satu anak. Tak mudah sangat macam anak-anak tak boleh fikir semua orang dekat sekolah. Masih 15 tahun ke saya kahwin. Lepas tu saya 17 tahun, 18 tahun tu saya macam rasa bukan yang ni benda ni salah. Saya ada juga anak perempuan. Saya tak nak jadi anak saya same to life saya lah. Saya nak dia habis sekolah dia nak jadi something kalau dia boleh jadi macam tu. Pelarian harus mempunyai peluang untuk memperoleh kewarganegaraan. Setuju lah. Mana mana. Setuju. Mungkin uh, ada beberapa guideline yang boleh dikeluarkan oleh negara-negara yang menerima ni supaya pelarian ni dia tak dia dia tahu batas dia dan dia tak over the limit. Kalau tidak uh, nanti takut-takut ke depan hari nanti akan berlaku konflik Betul. antara rakyat negara tu dengan dengan golongan pelarian. Kalau macam Rohingya ke uh, mana mana lah macam you Syria pun kewarganegaraan tu adalah daripada negara mereka sendiri. Hmm. Maksudnya desakan daripada negara-negara lain untuk mereka pulang sebab tu tanah air dia orang. I definitely don't think a Malaysian citizenship is anywhere down the line. Looking at just how difficult it is for Foreign spouses, for example, Betul. priority should always be negara Asa. But a place like Myanmar is really so difficult, and we're not talking about just Rohingya. Kan? So then we need to look at the bigger picture. I think uh, resettlement is where the opportunity is. So having citizenship in a third country like uh, the States or Canada or New Zealand should also be an option. But I do think that's, that's what the world is currently. But I do actually. wish honestly that one day malaysia can open its its heart and doors to the diversity that we have in this you know you look in kl it's not just our own yes. you know ethnicities but the migrants foreigners expats travelers right and it makes it beautiful you know the culture that we have saya setuju tapi bersyarat contohnya setuju jika um, mereka ni dijamin untuk ditempatkan ke negara ketiga setuju sekiranya mereka ini diambil sebagai bekerja dengan negara kita dengan kontrak or whatever dan diorang tahu yang kedudukan mereka dekat Malaysia ni uh, bersebab dan ada perjanjian yang jelas dekat situ. Diorang tak macam masuk sebab nak dapat perlindungan saja. Saya pernah terfikir kalau lah saya ni ada uh, kewarganegaraan negara Malaysia apa yang saya boleh buat? Of course nak sebab saya kira-kira saya sudah membesar di sini. Saya datang sini umur semua pengalaman saya dari Malaysia. Saya boleh makan makanan Malaysia. So, of course saya ada saya sudah ada citizenship, Syrian citizenship. Dan saya tahu orang-orang Malaysia dia tak boleh ada dua. Dia kena pilih satu sahaja. So kalau saya kena pilih satu, saya akan pilih Syria of course. Yalah. Tapi semua orang rasa macam kalau sebut uh, pelarian je dia orang rasa macam, hm, "Dia orang ni memang nak sangat di negara kita." Tapi sebenarnya tak. <laughs> tak. Dia perlukan kan? ha -ha, ha -ha. perlindungan saya. je. Dia <laughs> orang nak perlindungan je. Bukan saya nak kota kita. Bila interview orang baru sampai ke dah lama, tak ada orang cakap saya nak duduk dekat Malaysia. Saya nak balik negeri saya. Betul. Saya nak balik nyema. Saya punya tanah ada, saya punya rumah ada, saya rindu saya, into, saya punya bumi. Betul -betul Cuma betul -betul sekarang lariti. itulah masalah mentaliti masyarakat kita ni dia ingat yang mereka ni nak duduk buat selama lamanya ha, macam okay. tu. Orang ingat kita senang duduk sini yes. ramai orang ingat tapi tak tak satu second pun tak boleh duduk. Siapa-siapa rakyat Malaysia refugee life tu satu second pun tak boleh duduk. You bayangkan seorang pelarian duduk depan you, and then cerita apa yang dia rasa dan you letakkan diri you tak sepenuhnya lah at least 70% dekat dalam kasut dia orang. Dia orang nak fikir hari esok jadi apa pun tak mampu sebab fear, ketakutan dan hope. Dan sedangkan kita daripada kecil kita dah diberitahu yang macam oh tak apa you besar you boleh belajar, you ada dapat ni, you dapat ni, you ada tanah, you ada rumah. Sedangkan dia orang tak ada benda tu. Dia orang tak dapat pun nak merasai bahagia walaupun untuk hari esok. They, they were willing to to see the other side as well, you know, and and it was the the humanity that they actually shine out more than anything. So I think probably the second question onwards, and everyone was like, even though they disagreed with the statement, they could say like, oh no, but we still need to do that. I rasa bersyukur dapat uh, peluang ini untuk mendengar lagi tentang, uh, daripada perspektif yang lain, dan saya rasa Malaysia perlukan lagi banyak perbualan seperti ini. Walang yang peaceful, yang respectful, yang menghargai pendapat lain tentang isu ni.